Hari ini saya akan sentuh isu-isu berkenaan kebajikan anggota Veteran ATM. Terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Menteri Kewangan yang telah memperuntukkan jumlah wang yang besar kepada Minda di mana ianya telah meningkat setiap kali belanjawan yang dibentangkan sejak tahun 2023. Bagi tahun 2026, Minda telah diperuntukkan sebanyak 21.746 bilion iaitu bertambah sebanyak 617 juta 617 juta popular 617.566 juta berbanding belanjawan tahun 2025. Jabatan Hal Ehwal Veteran pula menerima peruntukan sebanyak 302 juta 302.664 juta iaitu bertambah sebanyak 8 juta 651 ribu. Jika wang ini digunakan dengan betul dan tiada ketirisan, sudah tentu ianya boleh meningkatkan kekuatan peralatan kenderaan serta menambah baik kebajikan anggota ITM dan veteran ITM. Mengikut Hotel Jeff Jabatan Haiwan Veteran ITM yang berakhir pada 30 Julai 2025, jumlah veteran ITM di seluruh negara adalah 221320 orang termasuk Sabah dan Sarawak. Jumlah veteran ini akan bertambah lebih kurang 6,000 setiap orang setiap tahun memandangkan selama 6,000 anggota ATM berpencen dan ti tidak menyambung perkhidmatan setiap tahun. Datuk Yang Pertua, isu kebajikan anggota veteran ATM yang masih belum selesai sejak tahun 2013 adalah isu pelarasan pencen Anggota veteran ATM yang bertugas sebelum 1 Januari 2013. Di mana pencen mereka tidak disetarakan dengan veteran yang bertugas selepas 1 Januari 2013. Dan perbezaan pencen antara mereka amat besar. Lebih malang lagi pada 1 Januari 2013, apabila Mindef menerima kenaikan pencen uh, 2% setahun hingga Jun 2023 iaitu bukan 10 tahun. Berdasarkan kepada pencen lama. Dan juga Sistem saraan pengkhidmatan SSPA sebanyak 8% pada tahun pada 1 Disember 2024 kepada semua penjawat awam dan juga anggota ATM yang bersara. Dengan kenaikan 2% ini juram pension veteran ATM yang berpencen sebelum 1 Januari 2013 dan veteran yang bersara selepas 2013 menjadi lebih besar. Kerana pencen mereka tidak disetarakan terlebih dahulu. Saya telah membawa isu ini ke Dewan Yang Mulia, Yang Mulia sejak saya dipilih sebagai Ahli Parlimen pada 19 November 2022. Sehingga kini, sudah empat kali belanjawan diumumkan oleh Yang Mahat Permat Menteri Kewangan. Tetapi malangnya, tiada satu pun belanjawan yang dimentangkan memberi kegembiraan kepada 78,546 orang veteran ATM yang terlibat mereka begitu kecewa. Mereka begitu sedih setiap kali belanjawan dibentangkan kerana hak mereka tidak diberi perhatian oleh kerajaan. Sudah hampir 12 tahun mereka menunggu kerajaan menyelesaikan pelarasan pencen tersebut. Kerana itu adalah hak mereka berdasarkan kepada undang-undang. Di sini saya ingin menjelaskan kenapa pelarasan pencen veteran ATM yang bersara sebelum 1 Januari 2013 wajib diselesaikan oleh kerajaan. Pertama, mengikut Perlembagaan Persekutuan dan Akta Angkatan Teras 1972, bagi menjelaskan isu ini, saya sekali lagi nak mengulangi di Dewan Yang Mulia ini, bahawa perkhidmatan ATM tidak sama dengan perkhidmatan awam yang lain. Berdasarkan kepada Perlembagaan Persekutuan, tuntutan hak larasan pensyen ini adalah mengikut undang-undang dan bukan meminta belas kasihan daripada kerajaan. Tetapi ia hanya berdasar kepada para berikut. Berdasarkan kepada para yang berikut. Perkara pertama, perkara 41 Perlembagaan Persekutuan. Yang menyatakan pemerintah tertinggi Akatan Tentera adalah Duli Mulia Seri Paduka Baginda yang Pertuan Agung. Perkara 1-2, 1-3-2 Perlembagaan Persekutuan. ATM adalah perkhidmatan yang tertinggi di antara perkhidmatan awam yang lain. Ah, yang mana kita ada Majlis Angkatan Tentera. Perkara 137, Perlembagaan Persekutuan, Majlis Angkatan Tentera yang bertanggungjawab di bawah kuasa am Yang dipertua agung bagi pemerintahan tata tertib dan pertakbiran angkatan tentera dan yang berhubungan dengannya selain perkara yang berhubungan dengan penggunaan angkatan tentera bagi maksud operasi. Datuk Yang pertua Perkara 139. Perlembagaan Persekutuan yang menyebut Suruhanjaya Perkhidmatan Awam tiada ada kuasa ke atas ATM. Bidang kuasanya adalah tertakluk kepada perkara 144 meliputi semua orang yang menjadi anggota perkhidmatan awam yang lain yang disebut dalam perenggan C dan F fasa 1 perkara 132. Perkara 147 Perlembagaan Persekutuan perlindungan hak pencen kepada veteran ATM yang telah berkhidmat pada negara. Seksyen 187 Akta Angkatan Tentera 1972 pula menyatakan Majlis Angkatan Tentera telah diberi bidang kuasa undang-undang membentuk satu peraturan pencen, ganjaran dan lain-lain faedah ATM 1982. Peraturan Angkatan Tentera Pencen, Ganjaran dan Faedah 1982 yang dimuatakan melalui warta kerajaan pada 29 April 1982 tidak pernah dipindah ataupun dibatalkan. Sebagaimana yang termaktub dalam perkara lima peraturan akatan tetap, pencen, ganjaran dan faedah pada lain, ITN 1982, mengikut akta ini setiap kali berlaku perarasan gaji anggota ITM, maka perarasan pencen juga perlu dibuat. Akta pencen 1980 hanya khusus kepada keketengahan awam yang lain. ITM mempunyai peraturan pencen, ganjaran dan faedah lain 1982 1982 yang dibuat melalui kuasa Seksyen 187 Akta Angkatan Tentera 1972, oleh Majlis Angkatan Tentera. Pada tahun 2013 telah berlaku kenaikan gaji anggota Angkatan Tentera tetapi malangnya tidak ada perasaan pencen dibuat. 12 tahun yang dulu. Kesilapan ini diulang oleh Minda yang bertegas bahawa pada tahun 2013 tiada perasaan gaji anggota ATM yang tapi yang ada hanyalah semakkan gaji dan penambahkan gaji. Sebenarnya istilah tersebut adalah sama. Yang mana melibatkan kenaikan gaji. Jadi bila ada kenaikan gaji, maka perasaan pencen juga wajib dilaksanakan mengikut Seksyen 187 Akta Angkatan Teras 1972. Kedua, keputusan Majlis Veteran Kebangsaan MVK pada 29 September yang berhormat suara, yang dipengusikan oleh Menteri Pahandang pada masa, pada masa tersebut, yang berhormat sembrung, telah meluluskan cadangan perawasan penjen ATM yang bersara sebelum 1 Januari 2013. Saya ini bertanya kepada Minda, kenapa keputusan MVK, Majlis Veteran, apa ini? Uh, apa ini? Majlis Veteran Kebangsaan ini tidak dihormati? dan perasaan pencen tidak dilaksanakan. Adakah Menteri Pertahanan pada masa tersebut dan juga ahli-ahli MVK pada waktu itu membuat keputusan yang salah? Saya percaya keputusan itu betul berpandukan Perlembagaan Persekutuan dan Akta Angkatan Teras 1972 yang mana sepatutnya diikuti oleh kerajaan sekarang. Oleh kerana kerajaan menafikan hak veteran yang bersara sebelum 1 Januari 2013, maka veteran telah mendapat menyalahkan perintah mahkamah agar kerajaan berlaku berlaku adil kepada mereka. Rujuk saman pemula pemula WA 24 NC 3989 stroke apa 11 stroke 2022 oleh Pertubuhan Suara Patriotik Rakyat Malaysia. Keputusan Mahkamah Tinggi pada masa tersebut di Kuala Lumpur pada 5 Februari 2024 telah memihak kepada veteran di mana Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur telah membuat satu membuat keputusan berikut. Yang pertama, majlis akan Tentera Mahkamah Tinggi memberitahu majlis Angkatan tentera telah gagal melaksanakan tugas dan tanggungjawab semua yang diperuntukkan dalam perlembagaan persekutuan. Kedua, majlis Angkatan tentera hendaklah melaksanakan hak pelarasan pencen veteran bersara sebelum 1 Januari 2013 serupa dengan veteran yang bersara selepas 1 Januari 2013 dan tidak ada tidak adil membezakan pencen mereka. Perkara satu, tujuh perlembagaan bersutuan memberi jaminan pencin kepada tentera yang berkhidmat untuk negara. Kegagalan menyelaraskan pencin veteran ATM adalah satu keengkaran kepada perlembagaan bersutuan. Ini keputusan mahkamah tinggi pada masa tersebut. Malangnya selepas itu Mindeh telah membawa keputusan mahkamah tinggi ke mahkamah rayuan. Tujuan untuk membatalkan keputusan mahkamah tinggi. Akhirnya pada 4 Jun Mahkamah Rajuan telah menolak keputusan Mahkamah Tinggi disebabkan perubahan yang dibuat atau dipersetujui oleh Majlis Angkatan Tentera terhadap garis pindaan garis panduan 2013 dan pelaksanaan struktur jadual gaji maksimum minima yang telah diterima pakai oleh Majlis Angkatan Tentera. Ianya tidak melibatkan perubahan gaji ATM tetapi hanya melibatkan perubahan kepada syarat penempatan ATM yang sedang berkhidmat mulai 1 Januari 2013 dan seterusnya sahaja. Atau yang bertua, show atau usul daripada Suranjaya Penempatan Awam ini sepatutnya tidak diterima oleh Majlis Angkatan Tentera. Kerana perkara 139 Perlembagaan Sutuan jelas menyatakan bahawa Suranjaya Penempatan Awam tidak ada bidang kuasa undang-undang terhadap ATM. Selepas itu veteran sekali lagi membawa kes kebenaran rajuan ke uh, mahkamah persetuan di mana akan diputuskan di mahkamah persetuan pada, limon, pada 6 November 2025. Sekiranya kebenaran diberikan maka kes akan dibicarakan di mahkamah persetuan pada tahun 2026. Tahun depan. Soalnya kenapa Mindeh berbuat demikian? Berbuat begini. Sedangkan ia merupakan hak veteran ATM yang bersara sebelum 1 Januari 2013 untuk starakan pencen mereka. Dato' yang Tua, majoriti veteran ini adalah anggota yang berkhidmat semasa Darurat 1946-1990 di mana purata usia mereka hari ini adalah 60 tahun ke atas. Seramai 93.24% veteran menerima pencen pada kadar 50% dari gaji akhir kerana tidak memenuhi khidmat 25 tahun 3 bulan untuk layak pencen 60%. Tanpa penerasan pencen dibuat, jurang perbezaan kadar pencen di antara kumpulan mereka adalah terlalu besar. Pekat Datuk Yang Pertua. Perkara seluruhnya saya ingin cadangkan di sini adalah tentang bantuan sara hidup. Yang hanya diberi kepada veteran tidak berpencin yang berumur 60 tahun ke atas. Saya mendapat banyak panggilan daripada ramai veteran berpencin di seluruh negara menyatakan kenapa bantuan sara hidup ini tidak dipanjangkan kepada mereka. Hakikatnya, hakikatnya sebenar, veteran berpencen yang berumur 60 tahun ke atas juga amat susah kerana pencen mereka amat rendah di bawah paras kemiskinan. Cadangan saya adalah agar bantuan sarah ini dipanjangkan kepada veteran berpencen yang berumur 60 tahun ke atas. Di sini saya mohon yang amat berhormat Perdana Menteri dapat memberi pertimbangan yang sewajarnya. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada yang amat Bayar mak ramak Menteri Kewangan kerana meluluskan bayaran RM500 secara one-off kepada semua penerima pingat jasa Malaysia. Walau bagaimanapun, di sini saya ingin memohon kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk mempertimbangkan bayaran bulanan kepada penerima pingat PGM yang berumur 60 tahun ke atas. Pemberian ini amat wajar memandangkan jasa mereka kepada negara amat besar. Terutama semasa menghadapi pengganas komunis semua saudara Kesemua mereka ini telah terlibat dalam pertempuran dengan pengganas komunis dan ramai juga yang telah cedera. Justru itu, saya minta Jabatan Hak Rewan Veteran agar mempercepatkan pemberian PJN kepada semua anggota yang terlibat. Yang mana memasuki tentera sebelum 2 Disember 1989 di Semenanjung dan sebelum 17 Oktober 1990 bagi Sabah dan Sarawak. Pemberian PJN ini mesti dibuat dengan secara segera agar semua penerima perjanjian ini layak untuk mendapat one off RM500. Akhir kata. Saya sekali lagi mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di atas keperhatiannya kepada veteran ATM yang merupakan perwira-perwira negara yang telah berjuang mempertahankan kedaulatan negara satu ketika dulu. Saya mohon Yang Amat Berhormat Perdana Menteri agar meluluskan pelarasan pencen veteran yang bersara sebelum 1 Januari 2013 kerana ianya merupakan hak mereka mengikut Perlembagaan Persekutuan dan Akta Angkatan Tentera 1972. Kalau pelarasan pencen yang arif, hakim-hakim dan pejabat awam yang lain boleh disaraskan, kenapa tidak dengan veteran ATM yang bersara sebelum 1 Januari 2013? Saya percaya Kerajaan Madani mampu melaksanakan pelarasan pencen ini kerana veteran ini telah pun menerima kenaikan pencen 2%. Ha, selama 10 tahun dari satu uh, dan ju, dari satu Januari hingga Jun 2023 dan juga 8% uh, SS, SSPA pada Disember 24. Jadi kalau nak kira tak banyak mana pun duit tu. Sebab dia orang dah terima dah yang yang tadi dia 2% dan juga 8%. Jadi kalau kau tolak pergi tolak lagi, sikit aja lagi dah. Saja saya mohonlah sekali lagi yang buat Perdana Menteri ah ha? Tolonglah selesai masalah ini, masalah bateri ATM. Sekian saya Wabilah Taufiq Wadihayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.